Baik, pelajar 2B, hari ini kita bincangkan buku kerja muka surat 77. Soalan 1, tentukan sama ada step yang berikut merupakan suatu transformasi atau bukan. Soalan 1, perhatikan bentuknya sama, saiznya pun sama, jadi ia adalah transformasi. Soalan 2, cuba perhatikan objeknya. 3 kali 2, imejnya 4 kali 2, saiznya sudah berubah. Size sudah berubah, jadi ia bukan transformasi. Kita lihat B. Tentukan sama ada setiap pasangan raja yang berikut adalah congruent atau tidak. Congruent bermaknanya saiznya sama, congruent. Cuba lihat soalan 1, saiznya sudah berubah, bukan congruent. Congruent bermakna saiznya mesti sama, besar. Dan soalan 2, adakah ia congruent? Ya, sebab saiznya tetap sama, congruent. Seterusnya, kita lihat muka surat 78. Okey, soalan 1. Tentukan sama untuk muka surat 78, transformasi yang kita belajar ialah translasi. Di bawah satu translasi, bentuk, saiz dan orientasi bagi objek dan image adalah sama. Arah pergerakan bagi suatu translasi ditulis dalam bentuk vektor translasi, iaitu A dan B. A nilainya positif kalau gerak ke kanan. Kalau gerak ke kiri, negatif. Ya. Dan untuk B, B untuk gerak atas atau bawah. Kalau ke atas, ia positif. Kalau ke bawah, negatif. Ya. Jadi, lihat objek ini. Ya. Adakah ia merupakan translasi? Ya, bentuknya sama. Ia sudah bergerak translasi. Saiznya sama, bentuk sama. Ini bukan translasi ya. Ini bukan. Sebab orientasinya sudah lain. Orientasinya maksudnya kalau ia umpamanya ya tak bentuk segi tiga macam ini ke arah ini. Ke arah kanan. Tetapi ini ke bawah pula. Ini bermakna orientasi sudah lain. Okey, soalan 1. Dalam setiap laju berikut, Q prime ialah image bagi Q. Di bawah satu translasi. Nyatakan translasi itu. Jadi, cuba kita perhatikan satu titik. Titik ini objeknya telah pergi ke image di sini. Mula 1, 2, 3, 4, 5. Bergerak 5 ke kiri. Jadi kiri negatif. Kita tulis negatif. Mula 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian ia turun. Mula 1, 2. Turun negatif 2. Jadi translasinya negatif 5, negatif 2. Kita lihat soalan 2. Ini objek. Kita boleh mempertimbangkan mana-mana titik yang sepadan. Katakan kalau saya ambil titik ini, objek. Maka imejnya di sini. Jadi mula 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ke kiri, maka negatif. Mula 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemudian ia akan naik. Mula 1, 2, 3. Naik 3 maka positif. Translasinya negatif 7, 3. Untuk soalan 3, kita boleh mempertimbangkan mana-mana titik. Kalau saya ambil titik ini, objeknya, maka image di sini. Mula
Satu, dua, tiga, empat. Empat. Hah? Empat ke kanan. Mula. Satu, dua, tiga, empat ke atas. Jadi sensasinya empat. Empat.